daripada walking daripada 15 akan pergi ke Bok, di mana Bok? Orang putih panggil Tamaro Highland. Bok, pakai helmet tu. Apa ni? Tak tahu nak pergi mana. Kita akan pergi bandar rasa. Aku daripada Flora. Aku pun tak pergi dengan ucapan. Dengan ucapan kami. Aku tak ada jaya 20 km. Apa hal? Selamat Hari Raya. Tak apalah. Rosaklah video. Hari ni kita semua berkumpul dulu dekat arena Sabah. So lepas ni kita akan tunggu escort daripada polis. Maybe kita akan sekali dengan konvoi polis pada exit arena Sabah nanti. Okay, and then kita akan berjumpa dekat Tapis di Sabah. Okay, see you.